Bagi dia apa yang kita buat semua tak betul lah. Ya, jadi bagi saya itu bukan hak dia untuk nak komen. Dan bagi saya Amir Husairi adalah anak muda yang juga keluarganya datang daripada kawasan sini. Dan saya tidak melihat ini sebagai satu perkara yang tidak seharusnya berlaku. Dan saya difahamkan juga bahawa calon daripada Barisan Nasional juga bukanlah daripada orang setempat dan juga tidak menginap di sini juga. Tetapi ini bukan satu daripada perkara yang harus dibahas. Yang paling penting adalah kita untuk memastikan bahawa masyarakat di sini terus terbela. Yang mana kita tahu sebelum ini UMNO Barisan Nasional juga tidak pernah menjalankan tugas mereka dengan baik. Maka sebab itu kita pasti bahawa masyarakat di sini lebih dapat menilai. Ya, bagi kita salah satu daripada agenda perjuangan yang kita boleh bawa iaitu dengan memasuki pilihan raya. Seperti mana yang sebelum ini kita telah membina Bersatu. Kenapa orang mempersoalkan waktu itu kita menubuhkan Bersatu? Kerana kita mempunyai wadah perjuangan kita. Iaitu wadah perjuangan kita untuk melawan kleptokrat. Kerajaan yang mengamalkan rasuah, ya, yang merompak wang rakyat. Maka sebab itu Bersatu ditubuhkan. Tetapi amat malang bila mana di separuh jalan kita telah berjaya menggulingkan kerajaan kleptokrat, tetapi Presiden Bersatu telah mengambil ketetapan untuk bersekongkol dengan kumpulan itu dan dalam masa yang sama mengamalkan cara-cara yang mana kita melihat ini akan bukan sahaja akan merosakkan rakyat dan masyarakat tetapi juga akan merosakkan negara. Maka sebab itu perlunya kita mengadakan sebuah lagi parti iaitu yang mana kita gelar parti kita adalah Parti Pejuang adalah lain tidak lain iaitu untuk memastikan bahawa segala gejala-gejala yang dilakukan oleh mereka dapat kita tentang secara terbuka. Maka platform kita lain tidak lain iaitu untuk membentuk sebuah kerajaan baru di masa hadapan.